TV, KPM. Okey, Y sama dengan 4X kuasa 2 tambah 6X tolak 1. Bezakan terhadap X ya? X, um, macam mana ya? Alamak, ni bab berapa? Alamak, lupa lah pula bab berapa ni. Assalamualaikum, Lisa. Waalaikumsalam, cikgu. Ya? Boleh buatlah tak tu? Oh, uh, itulah, saya... Uh, Cikgu minta maaf cikgu saya lupo <laughs> nak ulang kaji cikgu macam mana ni Tak apa tak apa ni hari ni memang tujuan saya pun memang yeah. nak tunjuk bab ni pun nak tunjuk nak bab ni ha. okey saya dia, dah lega dah saya, nanti saya panggil kawan-kawan ni ha, ha. Boleh, panggil kawan-kawan saya join sekali lah boleh, boleh. ulang kaji sama-sama ya cikgu okey saya tunjuk okay. sikit mungkin uh, boleh apa? boleh okey ha. jawapan dia adalah jawapan kita dia? akan cari di y dx sama dengan okay, okay. 8x yeah. tambah, tambah 6 6 ha macam mana nak dapat tu nanti kita akan tengok nanti kita akan belajar sama-sama ah, dengan kawan-kawan baiklah yeah. cikgu yeah, yeah. Assalamualaikum selamat pagi salam sejahtera kepada semua yang menonton Didik TV KPM diharapkan semua yang menonton sihat-sihat sejahtera semuanya dan suka untuk saya ingatkan supaya kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan seperti memakai pelitup muka jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter kerap cuci tangan dan juga sanitasi tangan anda apabila perlu hari ini topik kita-kita kita nak belajar mengenai pembezaan ya cikgu ya dan yeah. ini adalah soalan yang diberikan saya pula lupa nak ulang kaji tak apa nanti Nisa panggil rakan-rakan untuk sama-sama ulang kaji dan penonton di rumah pun jangan lupa untuk sediakan pen dan kertas dan sama-sama mengulang kaji dan membuat latih tubi dengan kita pada hari ini tadi cikgu sikit lagi nak tunjuk apa jawapannya tapi belum lagi kita berkenalan dahulu siapa agaknya gerangan guru yang ada dengan kita kita saksikan profil ini persilakan Cikgu Zulhanif daripada SM Integrasi Sains Tafiz Mawi. Assalamualaikum Cikgu, selamat pagi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, yeah, macam mana Cikgu? Pagi-pagi dah kena ajar saya jawab soalan <laughs> ni. Okey ke tidak? Okey je. Dah sarapan Cikgu? Alhamdulillah. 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 Diharapkan yang di rumah pun sama-sama bersemangat dan dah bersarapan bersedia untuk mata pelajaran hari ini di mana kita akan belajar topik menengah atas matematik tambahan asas pembezaan. Maklumlah bila kita dah lama tak ulang kaji, jadi lupa Cikgu ya. Bila tak nak lupa, kena latih tubi, betul. ulang kaji dan sentiasa bertanya guru jika tidak faham. Baiklah, Nisa tadi dah sebut mengenai SOP yang telah ditetapkan. Sekiranya kita berada di dalam situasi yang kita dah boleh menjaga jarak sosial kita, kita boleh kekal dalam jarak sosial tersebut dan perlu membuka mas. Silakan, Cikgu. Apabila anda membuka mas anda, jangan lupa untuk simpan mas anda di tempat yang bersih. Contoh, Cikgu ada poket zip. Macam Nisa, ada bekas plastik macam ni Ikutlah macam mana nak poket plastik pun boleh. Yang penting simpan dengan betul, simpan dengan bersih dan ianya boleh kembali di gunakan sekiranya tidak melebihi penggunaan selama 8 jam dan kalau kalau mas anda dah kotor pelituk muka anda dah kotor tukar yang baru jangan ulang pakai yang kotor tu kita belum menang melawan covid-19 jadi kita kena jaga semuanya di atas diri sendiri untuk memutuskan rantaian covid-19 baiklah cikgu hari ni topik kita topik matematik tambahan tingkatan 5 di mana rakan-rakan yang ada dengan kita sebentar lagi pun merupakan rakan-rakan tingkatan 5 batch 2021 batch pertama saya kira Betul. yang akan Mengambil SPM akan datang Betul. mengikut silibus yang terbaru iaitu KSSM. Kalau tengok buku teks mereka sekarang pun sangat cantik, sangat baru saya cemburu dengan adik-adik kita ni. Ha adik saya kat rumah pun dia ada ni sebuah ni. Ha, Okey, baiklah cikgu hari ni kita akan belajar mengenai asas pembezaan. Sebelum saya nak panggil rakan-rakan sama-sama menjawab soalan dengan kita, beraktiviti dengan kita pada hari ini, mungkin cikgu boleh, cikgu Zul boleh uh, terangkan apa yang akan kita belajar, apa objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baik, terima kasih Nisa. Baik. Hmm. Uh, hari ni pembezaan, asas pembezaan yang kita akan belajar pada hari ini, yang pertama adalah Pelajar akan menentukan terbitan pertama suatu fungsi fx melalui pembezaan dengan prinsip pertama. Mm -hmm. ha, ini prinsip pertama ni dia ma, dia agak panjang sikit. Okey tapi tak apa kita akan tengok sekejap lagi. Okey kemudian pelajar juga akan belajar menebikan rumus terbitan pertama secara induktif bagi fungsi y sama dengan ax kuasa n. Okey. Dan yang terakhir pelajar juga hari ini akan belajar menentukan terbitan pertama bagi fungsi y sama dengan ax kuasa n. Okey, menentukan terbitan pertama ini dia akan menggunakan rumus yang kita dapat daripada yang kedua tadi. Uh, itu ya sedikit uh, benda perkara yang kita akan belajar pada hari ini Nisa. sah. Baik. Dan okay. soalan yang kita cuba buat pagi tadi di awal tadi cikgu tu soalan dalam kategori apa? Okey. Soalan ini uh, di kategori yang ini. Menentukan terbitan pertama bagi fungsi y hmm. ax kuasa n. Uh, okay. dia nampak macam susah je okay. tapi yeah. kalau kita dah grab konsep dia tu tutup tutup sebelah mata dia boleh jawab. Wah, ah. kalau dah grab konsepnya, ah. dah capai, dah faham dan dah meneliti konsep yang akan diajar, dapat jawab yeah, dengan betul. mudah. Insya-Allah jadi tak nak kita belajar seorang-seorang, kita panggil kawan-kawan cikgu ya. Ah disebabkan kita ada jarak sosial yang ingin-ingin dijaga, kita panggil mereka secara dalam uh, apa alam maya. Assalamualaikum kawan-kawan. Salam sejahtera, hai. Selamat pagi. Lambai je, senyum je. Boleh buka mikrofon masing-masing ya. Okey. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Okey sila perkenalkan diri. Ah uh, daripada mana? Ah <laughs> uh, mungkin kita boleh berkenalan dengan kawan-kawan kita. Kita boleh mulakan dengan Habib eh, di atas sana. Silakan. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Saya Muhammad Habibullah bin Muhammad dari sekolah menengah integrasi Sains Tapismaui. Terima kasih Habib. Seterusnya kita ada saudari. Siapa tadi yang di sebelahnya? Silakan. Tengku Puteri silakan. Hai, salam sejahtera. Nama saya Tuku Budi Raisara, Ritu Asmadi dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafis Mawik. Terima kasih. Seterusnya, rakan kita yang bernama siapa tu tadi? Akilah, ya. silakan Akilah. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Akila Meti Ahmad Shah dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafis Mawik. Terima kasih. Seterusnya, Farhin, silakan. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Farid Al-Fidawsi binti Rozai Miyazi dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Mawid. Terima kasih. Kita ada Amirul. Um, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amirul Aiman bin Badu Isyam. Saya dari Sekolah Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Mawid. Terima kasih. Akhir sekali kita ada rakan kita yang bernama, bernama Abdul Rahman. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Abdul Rahman bin Muhammad Nazir Dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafis Terima kasih semua Cikgu ni semua Anak-anak uh, murid cikgu di sekolah ya? Ya Untuk pengetahuan Nisa ya. juga Mereka ni semua adalah Al-Hafiz dan Al-Hafizah Al-Hafiz dan Al-Hafizah Alhamdulillah ah. Al Kecil rasa <laughs> diri ni Dengan adik-adik Atau rakan-rakan kita pada hari ah. ini Semuanya uh, bijak pandai insyaAllah Alhamdulillah insyaAllah insya ah, Semuanya dah bersedia semua? Dah? Angguk je buka yeah. Bani -bani yeah. Nak dengar suara dah. dah bersedia dah? Dah Alhamdulillah Boleh yeah. thumbs up? Bagi dua thumbs up kepada Kak Nisa. Akak lah ya. Rasa dah tua dah dengan adik-adik ni. Okey, Alhamdulillah. Diharapkan yang di rumah pun. Sekali lagi ini saya ingatkan untuk uh, kekal fokus selama satu jam kita bersiaran. Sediakan pen, sediakan kertas. Ambil nota dan input yang Cik Guzul akan kongsikan sepanjang episod kita bersiaran selama satu jam ini sahaja. Banyak yang kita nak kongsikan dan insya Allah nanti akan kembali ke sekolah. Masing-masing sudah pun bersedia. Siapa yang anak murid Cik Guzul? Kalau ada yang menonton bolehlah. Uh, nanti orang kata apa? Okey, dah masuk kelas. Cik Guzul akan tanya Tahu apa nak jawab. Baiklah sebelum kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini, seperti biasa kita ada video yang kita ingin kongsikan kepada semua. Di mana kita tanya rakan-rakan kita pendapat mereka tentang uh, subjek ataupun topik asas pembezaan. Jom kita saksikan. Pada pendapat saya, topi ini menarik dan sedikit mencabar kerana ia memerlukan asas yang kukuh seperti di dalam topi indeks dan juga set. Saya juga berpendapat bahawa kita perlu membuat latihan yang banyak seperti di dalam topi-topi matematik tambahan yang lain supaya kita terbiasa ketika membuat soalan lebih-lebih lagi apabila kita diberikan soalan aplikasi. Pada pendapat saya, topik ini menarik kerana ia agak mencabar minda. Dan kita perlu menguasai tajuk Index dan Set terlebih dahulu, barulah kita dapat menyelesaikan masalah dalam tajuk pembezaan ini dengan lebih mudah. Analoginya seperti permainan satu, jika kita hendak menguasai keseluruhan permainan, kita hendaklah menguasai teknik-tekniknya terlebih dahulu. Pembezaan diaplikasikan untuk menentukan kecurunan bagi setiap titik pada track roller coaster untuk mempertimbangkan kekuasaan pengguna pada tahap maksimum. Wah, kagum Nisa dengan adik-adik yang berkongsi pendapat di mana mereka merasakan subjek ini ataupun topik ini sangat menarik dan mereka pun cakap tadi Cikgu kena kuasai yeah. dengan melakukan latihan dan sebagainya supaya boleh faham konsep. Cikgu Zul sebut tadi, grab the concept, dapat jawab sebelah mata. Aa, kita tengok di akhir aa, apa rancangan kita pada hari ini dapat ke tidak betul ke cikgu uh, topik subjek tak uh, matematik tambahan ni ramai yang rasa alamat takutlah susahlah apa pendapat cikgu dia kebiasaannya aa, bila dia dapat sesuatu tu daripada orang lain mm -hmm. bukan cikgu dia sendiri so se biasanya pelajar dia akan dapat daripada senior ah yeah. senior betul. dia dia eh, janganlah emak eh, ni susahlah apalah Rush, kan? tapi dia kena cuba dulu belajar sebab hmm. belajar ni kalau ikut cara dan latihan yang diberi hmm. konsep yang cikgu ajar yeah. grab the konsep itu je grab the konsep insyaAllah boleh memahami ah. nak faham nak kuasai ah. kena buat latihan yes. latih to be Ito. rajin bertanya rajin ulang kaji dengan kelompok rakan-rakan saya yeah. dulu pun agak lemah dalam mata pelajaran matematik tambahan tetapi dengan bantuan guru-guru saya dengan bantuan rakan-rakan saya yang sama bantu Alhamdulillah bolehlah bolehlah SPM okay baiklah sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini topik kita asas pembezaan subjek matematik tambahan kita berhenti rehat dahulu kita jumpa sebelum eh, sebelum selepas. ini kita jumpa selepas ini okey jangan ke mana-mana kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Zul dan juga rakan-rakan dari SM Integrasi Sains Tafiz Maui. Ha, jadi semua dah bersedia. Ha, di rumah pun diharapkan sudah bersedia. Jom Cikgu kita mulakan pembelajaran kita. Tetapi sebelum tu jangan lupa sentiasa menjaga SOP yang ditetapkan. Sanitasi tangan anda apabila perlu. Silakan Cikgu. Okey, baik. Uh, hari ini kita akan belajar tentang asas pembezaan. Baik, asas pembezaan ini dia sebelum belajar lebih belajar lebih lanjut, pelajar perlu tahu tentang pelajar telah belajar benda ni di aa, peringkat menengah rendah di mana okey, kita tengok eh, raja di sebelah menunjukkan garis AB. Okey, garis AB ni garis yang ni, okey, yang mempunyai persamaan y 2x tambah 5. Ah, ha, persamaan bagi garis lurus ni lah. Okey. And then untuk mencari kecerunan AB, ah kita nak mencari kecerunan garis lurus. Okey. Kecerunan garis lurus formula ataupun rumus yang boleh digunakan adalah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Rumus ni memang digunakan sampai lah pelajar, pelajar dalam diploma, malah degree sekali pun ada yang masih hmm. menggunakan rumus ni. Okay. Jadi, daripada rumus ini, keceronan bagi mana-mana dua titik pada garis AB adalah sama. Baik, mana-mana garis AB ni bermaksud dekat sini, dekat katakanlah titik uh, ada dua titik lain dekat sini pun uh, dia punya kecurangan pun masih sama uh, itulah uniknya garis lurus okey ah uh, saya ada soalan sikit nak tanya pada pelajar saya boleh uh, boleh kita ya, tanya saya? mereka cikgu uh, okey baik aa, uh, akilah nur akilah ini saya ah okey akilah rasa uh, tadi saya kata kita belajar bab ni di matematik menengah rendah akilah rasa dia tingkatan berapa belajar benda ni um... Saya rasa waktu tingkatan 2 kot cikgu. Ah, ha, betul. Tingkatan 2. Awal belajar tingkatan 2 yeah. lagi. So maknanya semua pelajar yang mengambil matematik di tingkatan 2 mm -hmm. memang akan belajar perkara ini. Sebabnya nanti perkara ini akan digunakan dengan lebih lanjut. Okey, terima kasih Akilah. Okey. Okey, seterusnya. Tadi garis lurus. Yeah. So macam mana kita nak cari kecurunan yang melibatkan lengkung? Ah, okey. Okey, sekarang kita tengok. Ini adalah sebuah lengkung, okey, di mana ini adalah y sama dengan fx paksi y yang ini adalah paksi x okey and then kita ada rajah menunjukkan lengkung x kuasa 2 tolak 5 nama lengkung nilah okey x kuasa 2 tolak 5 okey soalannya sekarang bolehkah anda mencari kecerunan lengkung tersebut ha kecerunan lengkung ini kita boleh cari sebenarnya okey tapi persoalan yang lebih detail lagi adalah adakah kecerunan lengkung di titik A ha, keceronan di sini, mm -hmm adakah dia sama dengan kecerunan di titik B? Ha, itu persoalan yang kita akan bawa hari ini. Okay. Baik. Kecerunan lengkung tidak boleh digeneralisasikan. Ha, ini bahasa ni agak bombastik sikit. Okay. <laughs> Kepada satu nilai seperti kecurunan garis lurus. Bermaksud, kita tak boleh buat wakilkan kecurunan dekat sini sama dengan kecurunan dekat sini sama dengan kecurunan dekat sini sama dengan kecurunan dekat sini, kecurunan dekat sini. Yeah. tak kita tak boleh tak dia sama. bukan macam dia tak sama macam garis lurus garis lurus kita boleh generalize yeah. ha, istilah dia generalize okey okey sebagai alternatifnya kita boleh mencari kecurunan pada titik tertentu di atas lengkung ha, untuk mencari kecurunan lengkung kita kena cari titik yang pada lengkung tersebut okey kecerunan mm. yang tertentu baik Ah ha, ini yang poin utama dia. kecerunan pada titik tertentu. Okay. Di atas lengkok adalah sama sama dengan kecerunan tangent. Ha. Pada titik tersebut seperti dalam rajah. Mana tak tiba-tiba datang tangent ni? Itulah. Okey. <laughs> Okey, Habib. Habib. Ya, ya. Ah. Habib rasa keceronan uh, setelah setelah apa apa uh, apa yang saya tunjuk tadi, Habib rasa keceronan dekat A ni sama tak dengan keceronan dekat B? Hmm. Oh. Saya rasa kemungkinan tak sama cikgu. Dia ha. punya tilik tu cikgu macam tu eh cikgu. Ah ha, oh, dahsyat. Tak sama Tukar tilik anak ah, kita dahsyat. ni. Ha hmm. jangan main-main. Okey, kita kita akan uji nanti Habib. Terima kasih Habib. Okey, sebelum Pernah, kita ambil. pergi ha, terima kasih. Okey. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut, keseronan tangent ini, okey kita tengok slide seterusnya. Okey, diberi titik A dan B pada lengkung y sama fx seperti dalam rajah. Okey. Tadi kalau kita tengok, ha, saya tunjuk slide sebelum ni. Okey, titik A dengan B dekat sini. Yeah. Okey. Dan sekarang saya pindahkan titik B dekat sebelah dekat bahagian yang samalah sebab kita nak tengok dia punya perubahan. Okey, bermaksud titik A ni datang dulu, kemudian baru ke titik B. Okey. Seterusnya, Apabila titik B menghampiri titik A di sepanjang lengkung, maksudnya titik B ni dia akan bergerak mendekati titik A. Ha, dia akan bergerak di atas garis itulah. Okay, dia akan hmm. bergerak di atas garis tu. Okay. Nilai delta X semakin kecil dan menghampiri sifar. Okay, delta X ni pada asalnya adalah perubahan nilai X. Sebab mula-mula kan X dekat sini. Yeah. Okay, kemudian dia ada pertambahan, dia bergerak ke sini kan. Ha, so maknanya Pertambahan yang berlaku sepanjang garis ini merupakan delta X simbol yang kita letak sebagai perubahan dalam nilai X. Maknanya kalau dia bermula dengan satu, yeah. kemudian dekat sini dia jadi lima, so empat itu yang berubah, nilai yang berubah kan? So empat itu adalah delta X. Contoh kalau kita letak dalam nilai. Mm -hmm. okay. Ha, maka kita boleh kata apabila titik B ni dia pergi ke titik A, so kecerunan tangent dekat B pun akan bergerak kepada A. Okay, kenapa nama dia kecerunan tangent? Apabila satu garis lurus, kemudian ada satu lengkung yang menyentuh pada satu titik, ha, ini kita panggil tangent. Tangen. Eh, boleh tulis. <tongan> <tongan> boleh, cikgu. Oi, menarik. Cikgu nak lukis pun boleh, <tongan> tak masalah. Okey. So, ini nama dia tangent. So, sebab tu kita panggil keceronan tangent di titik A. Okey. Okey. So, bila dia dah pergi daripada B, <tongan> dia dah pergi kepada A, Ha. So titik B dah pergi kepada A Kemudian kecurangan tangent dekat B ni pun Dia dah pergi kepada kecerunan tangent di A Bermaksud delta X ni dia menghampiri sifar Maknanya nilai yang ini mm -hmm. dah tak ada Dia dah pergi ke sana dia dah bergerak Aa, ke kiri. Dia bergerak ke kiri. Ya. Aa, asalnya, katakanlah macam ni kan. Ya. Kemudian bila pergerakan berlaku, dia semakin kecil. kecil. Ni, ni, ni. Menghampiri meng ni ni nilai. So, dia menghampiri nilai asal. Oh, baik. Okay. So, dia menghampiri nilai asal. So, maksudnya apabila delta X menghampiri sifar, uh -huh. maka kecerunan tangen di titik A, kita boleh wakilkan sebagai had. Had ni adalah satu limit. Limit uh -huh. dalam bahasa Inggeris, had dalam bahasa Melayu. Delta X menghampiri kosong fx tambah delta x tolak fx bahagi dengan delta x okey f prime x ni ya yeah. ha. ah ada, ada soalan. soalan cikgu ya ya sila-sila farihin macam mana boleh terbitnya formula tu cikgu dari ah, mana datang formula okay. tu bagus dia pun sama keliru dengan saya terima ah. kasih sebab bertanya saya tak tertanya dah tadi ah okey terima kasih farihin sebab bertanya okey tadi kan kita pergi balik kepada garis lurus tadi yeah. kan formula garis lurus kecerunannya adalah Y2 tolak Y1, Y1 per X2, x tolak X1. X1. Okey, sekarang uh, kita tengok eh, dekat sini, ni X1. Ini Y1. Ini X2. Allah, dia jadi macam itu pula. Ini Y2. Okey, kita gantikan formula ni. Y2 dekat dalam ni. Baik. Dapat macam ni. Okey. Okey. Tolak Y1. Y1 ni fx tolak y1. Mm -hmm. Okey. Yang bawah ni sebenarnya x2 tolak x1. x2 adalah x tambah delta x tolak x1. x1 tu adalah x juga. Ya, yeah, betul. So bila sini dah ada X dengan X, dia tolak, dia, dia tolak habis. Dia tak habislah. Ha, ha Itu yang tinggal, tinggal ni. Tinggal delta je. X. Ah, ha, itulah datangnya. Baik. Okay. Ah, tulis, tulis, tulis semua kawan-kawan. Tulis, tulis. Tulis. Okey, Farhin boleh faham Farhin? Boleh faham? Faham cikgu. Terima kasih cikgu. Alhamdulillah. Sama-sama. Sama-sama. Ah, Okey. Nisa pun boleh nampak dah sikit yeah. Ya, walaupun... saya dah boleh sedikit demi sedikit ah. grab the concept. Ah. Tu itu yes. tip dia pada hari ini kita perlu grab pegang kepada konsep dia. Betul, baik, Nisa. baik cikgu. Okey, saya teruskan? Ya, silakan cikgu. Okey. Ah, daripada terbitnya formula tadi, yang hmm. ini formula ini yang kita akan gunakan untuk mencari terbitan pertama. Macam ini tadi. Ya. Ini mencari terbitan pertama. Ha, dia terbit kali pertama. Ha, dia terbit tu maknanya dia muncul. Baik. Ha, tapi ini dah dia dah level up sikit. Ha, ini hmm. kita pergi kepada yang basicnya dulu lah. Kita menggunakan ha, apa prinsip pertama. Ha, ni. Prinsip pertama ni yang formula tadi. Okey, kita tengok eh. Kita pergi kepada contoh soalan terus. Uh -huh. Okey, cari terbitan pertama bagi fungsi y sama dengan fx dengan menggunakan prinsip pertama. Prinsip pertama yang saya tegang panjang lebar yang tadi ada hard tadi lah. Mm -hmm. Okey. Okey. Kita letak diberi Y sama dengan Fx sama dengan X. Okey. X ni soalan ni lah. Y sama uh, dia, dia punya soalan ni. Dia punya X. Okey. And then. Nah ini formula tadi. Formula. Uh, sorry. Rumus. Uh, saya. Rumus. Okey. Rumus. Okey. Kita ganti sahaja. X tambah delta x tolak x fx ni kita ganti dengan x okey yang ini x tambah delta x sebab dia punya soalan tu dah memang x yeah. so per dengan delta x and then kita boleh selesaikan ah ha, nampak tu oh, cantik pula animation dia tu jadi kat situ yeah. kan <laughs> Okay, so x tolak x jadi kosong so tinggallah delta x per delta x atas bawah sama dia akan jadi berapa, Nisa? Satu. Betul, Nisa. Tak sia-sia jam matematik Alhamdulillah. Ah. Baru 15 minit. Ah. Kita ni saya dah boleh jawab dengan yakinnya. Ah, ah, dia kalau pagi-pagi tu belajar dengan segar. InsyaAllah. Belajar insya apa Allah. pun masuk ni. Ah, okay. So, kita akan dapat had Delta X hampir dia kosong. Satu. Mm -hmm. Okay. Sekarang, kita dekat sini kita tak ada dah delta X. Yeah. Tak ada apa-apa delta X. So, kita tak boleh nak gantikan nilai kosong. Mm -hmm. Jadi, jawapan akhir kita, kita akan dapat satu. Satu. Ah, so kita buat rumusan sikit apabila soalan diberi y sama dengan x. Ya. Ah, ini pendek. Macam ni panjang. Ya betul. Ah, so dy dx kita dengan menggunakan rumus ini kita akan dapat satu. Baik. Ah. Okey. Kita tengok kalau x kuasa 2 macam mana. Nisa rasa susah tak kalau x kuasa 2? Hmm, saya rasa saya perlukan masa sedikit untuk saya fikir. Saya bagi kawan-kawan saya fikir sekali mungkin saya perlukan bantuan atau talian hayat <laughs> daripada rakan-rakan SM Integrasi Sains Integrasi uh, Tafiz Tahfiz Mawib ni. Uh, jadi kita berhenti rehat dahulu yang di rumah pun boleh sama-sama turut menjawab nampak tak? Nota Nisa ni sana dah panjang hmm. macam mana nak cari ni. Kita jumpa selepas ini. Teruskan mengira kita jumpa selepas ini okey. Okay, cikgu X2 Jumpa kau uh, X2. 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 KPM. Didik TV KPM. buku teks matematik tambahan dekat kata 5 ni okey muka surat 34 tadi eh hai kembali ke teras didik TV KPM Nisa masih lagi cuba untuk menjawab soalan cikgu Guzul. x2 dapat berapa agak-agak kawan-kawan boleh tolong Nisa tak siapa boleh tolong jawab x2 dapat berapa agaknya siapa nak jawab saya silakan tengku putri silakan a uh, saya rasa x2 tu dia jawapan dia 2x 2 x. Ah, okay. Saya rasa jawapan kita samalah betul ke cikgu? Ah, nak tahu betul atau tidak kita tengok. Yeah. Ah, betul atau tidak. Baik. Okey. Ah, sebelumnya tadi yeah. ah, kita balik semula yang tadi. Mm -hmm. Okey. Kalau soalan dalam bentuk fx, okey, apabila kita mencari terbitan pertama suatu fungsi fx, so tata tanda bagi terbitan pertama dia akan jadi f prime x. Ah, itu. Tak takut eh? Allah. Double tap je buat so. Double tap. Ah yeah. okey. jadi f prime x. Ah. ah so takutnya ada confuse lah tiba-tiba eh tadi soalan f kenapa jadi f prime pula. Yeah. Ah okey. So kita tengok kalau x kuasa 2. Um sebutan dia x kuasa 2. Baik. Jika x kuasa 2 ni ah kita nak tengok macam mana nak dapat dia. Okey, saya akan tunjuk. Ini formula dia kita akan cari. Okey, and then okey kita gantikan kuasa 2 tu dekat x tambah delta x kuasa 2 and then fx itu adalah x kuasa 2 okey step yang tadilah eh yeah. and then yang ini kita kembangkan x tambah delta x ni kita kembangkan dia macam ah uh, kita ada belajar uh, x tambah 2 kita kembangkan ah uh, kita buat lagi sekali x tambah, x x tambah dua. 2 uh, lepas tu kita ni darab ni yeah. uh, ni, ni darab, darab ni ha, macam itulah ha. kan cuma okay. bezanya ni x dengan 2 tapi ni x dengan delta x ha so dia nampak macam complicated sikit tapi benda yang sama je sebenarnya Baik. so bila kita kembangkan kita akan dapat bentuk dia macam ni okey sampai dekat sini a uh, para pelajar ada ada soalan tak setakat di situ saya soalan je ha ya yeah, abdul rahman sila uh, bila kembangkan tuan ha. kan dalam kurungan tu ada kurungan kecil kan delta x kuasa 2 kan oh, memang ini. kena letak kurungan kan aha Okey oh, soalan Rahman ada kena adalah kena memang kena letak kurungan ni. Eh? Itu ha. macam tu. Okey. Okay, terima kasih Rahman. Okey kalau Nisa tak tak faham apa Rahman tanya hmm. maksudnya macam ni. Rah Abdullah Rahman tu dia tanya hmm. delta x ni Kenapa kita kena letak kurungan? Kenapa kita tak tulis delta yeah. x Sebab kuasa 2? Sebab kita dulu? dah kembangkan cikgu. Yeah. Saya pun tadi tanya, tanya terima kasih mereka ni ha. pandai baca fikiran Nisa ha. ya. Okey, kalau kita patah balik kepada slide yang tunjukkan uh, ada contoh kalau lengkung tu macam ni kan yeah. kita ada perubahan ha, dekat sini delta kan ada dia. perubahan. Okey, delta x ini dia mewakili perubahan pada x. So, dia adalah sebagai satu satu simbol satu kuantiti lah. Mm -hmm. Jadi bila kita kembangkan dia, dia kuasa 2 tu pada perubahan itu, bukannya pada nilai x sebab x itu adalah nilai yang di sini. Kalau kita buat delta x kuasa 2, maknanya x sahaja yang kuasa 2 bukan perubahan dia. Sekarang ni yang yang terlibat ni adalah perubahan delta dia. X. Ha, delta yeah. x. Okey. So kita sambung faham Abdul Rahman, boleh faham ya Abdul Rahman? Boleh cikgu, masih cikgu. Alhamdulillah, sama-sama. Okey. Okay yang lain setakat ni boleh ikut eh ya? yang lain? boleh cikgu. Oh. Ha. Okey, takut buat pagi-pagi ni takut dia mengantuk kan. Yeah. Nak pula belajar yang eh, pagi, pagi kan. Ha. Yeah. Uh. Okey, kita sambung. Baik. Bila kita dah kembang kan, kita buka kurungan yang tepi-tepi ni. Yeah. Okey. And then dia akan kita akan jumpa x kuasa 2, dua, dua benda yang sama dan mm. ada tolak. Uh. so dekat situlah kita boleh uh, cancel out and then kita permudahkan lagi. Yeah. Okey, tujuan kita kita nak permudahkan sampai kita boleh uh, masukkan nilai delta x sama dengan kosong sebab kalau kita masukkan dekat sini delta x sama kosong kat sini, so dia tak dia tak wujud. Mm -hmm. Sebabnya dalam pecahan bawah ni kita tak boleh letak kosong. kosong kalau tekan kalkulator dia akan jadi math error. Ah. ah, itu memang pelajar suka lah main dalam yeah. kalkulator tu. Okey, jadi kita buat pemfaktoran. Ah, bila kita buat pemfaktoran kita bawa keluar delta x ni lah sebab dia ada dua benda yang, dua. yang sama. Mm -hmm. Okey, and then ah kita boleh cancel atas dan bawah dan seterusnya dia dapat macam ni. Uh, so, 2X tambah delta X. So, delta X uh, menghampiri sifar ni kita boleh gantikan dekat sini. So, dia akan jadi 2X sahaja jawapan dia. Yeah. So, betul lah tadi Nisa Dua dengan X. kawan kita jawab, dengan Tengku Puteri yeah. Kasarang jawab. Terima kasih. Betul ha. jawapan kita. <laughs> Okey. Uh, saya nak tanya Nisa agak-agak lah. Nisa agak-agak je. Kalau kita tak buat, tak apa. Rasa-rasa kalau X kuasa 3 ni dapat apa kat sini? Agak-agak. Dia Dekat dapat 3x juga tak cikgu. Ah, pandai. Tak buat pun dah dapat. Nampak. Eh betul ah. kan. <laughs> Okey. So, untuk yang 3x ni, yeah. untuk yang x kuasa 3 ni, kita nak minta bantuan pelajar-pelajar semua buatlah. Okey. Ah, yeah. uh, kita bagi masa 2 minit cukup kot. Untuk 2 uh, minit boleh lah x kuasa 3. Okey, sila kawan-kawan pelajar, murid-murid um, boleh buat. Wah, saya rasa hujung tahun uh. saya dah boleh ambil SPM sama-sama uh, dengan adik-adik kita dari SM Integrasi Sains Tahfiz Mawil. Ha. Uh. Oh, saya tekun. dengar mereka semua ambil 12 subjek cikgu ya. Ya, banyak wow, 12. Cabaran. Saya dulu SPM pun 10 je. Saya 9 cikgu ah. Lagi sikit. Zaman-zaman saya dulu ah. sekarang dengan ah, adanya silibus yang terbaru ya, kan. Banyak lagi yang mereka belajar ah. dengan lebih advance, lebih pantas berbanding kita-kita dulu untuk, cikgu kan setau buku teks pun. Pengetahuan Nisa ya lah. saya. Tahun ni adalah tahun pertama bagi peperiksaan SPM format yang baharu. Format ni yang ah. baharu yang mengikut silibus, silibus KSSM. Adik saya kat rumah tu pun Harapkan tengah menonton ya. Ah uh, batch pertama SPM 2021 juga tu dan juga semua rakyat Malaysia dan kepada uh, sementara tu uh, kepada rakan-rakan yang menduduki peperiksaan SPM 2020 minggu ni minggu terakhir diharapkan dipermudahkan menjawab soalan Allah. supaya dilapangkan fikiran, dilapangkan dada, jawab dengan tenang dan yakin. Insya-Allah kita semua akan berjaya dengan cemerlang. Insya-Allah. Dah 2 minit ke? Ah ha, macam mana? Macam mana semua. Anak-anak murid sekalian, fokus masing-masing, Laju. Laju. Ha. laju. Boleh tunjuk Ada yang jawapan dapat lapan? dulu boleh uh, kongsikan jawapan anda. Ha. Ada yang dah dapat? Betul ke jawapan Lisa tadi 3x tu? Kita nak tengok sama atau tidak. Saya cakap okay, congak boleh. je, boleh takut jawapan. betul. <laughs> uh, takut betul matematik tambahan main congak-congak <laughs> congak ni cikgu. <laughs> dia congak kalau kita nampak dia punya pattern pattern dia tak ada masalah. Betul betul tu. Ada yang boleh kongsikan jawapan? Ha, boleh letak ya ah uh. wah ha, dia tunjuk terus jawapan jalan akhir kerja. dia mana? jawapan akhir dia jawapan akhir dia 3x uh, uh, jawapan x kuasa 2 kuasa 3X 2. Kuasa 2 ah ha, nampak tu. Ah ha, tengok amalnya betul lah ni saya jawab betul tadi Betul lah 3x. Saya tinggal kuasa 3x. 2 aje. 3x. Tinggal ha, ah dia tinggal kuasa 2. Ya, semua dapat jawab dengan baik dengan betul. Ah ha, okey kita tengok betul kita atau tengok. tidak apa yang para pelajar itu buat. Ya. Okey, saya pergi secara a uh, laju sikit sebab ya. ini benda yang sama. Okey, tadi kalau kuasa 2 di sini kita gantikan kuasa 2 sekarang ni kuasa 3. Jadi kita gantikan kuasa 3. So hmm. bila kuasa 3 kerja dia lebih panjang sedikit. Hmm. Okey bila panjang dia pelajar-pelajar akan terbiasa untuk membuat kesilapan kecil dari segi bila, bila dia buat pengembangan di sini tapi kalau kita boleh lihat sebelum ni kita dah buat dah X tambah delta X kuasa 2 ya, jadi kita just gantikan sahaja dapat dua X di situ ha, gantikan yang panjang-panjang tadi kemudian kita, ha, dia akan jadi lebih panjang lah ya. kita kembangkan okay, jangan, jangan takut jangan takut ramai belajar tengok benda-benda bila makin panjang makin takut ya, ha, sebab makin kurang nombor kata dia betul ok So, kita kembangkan lagi. Okey. Mana yang kita boleh uh, permudahkan, kita permudahkan sebab dia tolak di sini. X kuasa yeah. 3, tolak X kuasa 3. Mm -hmm. Okey. Uh, nampak? Saya bulatkan kuning tu sebab dia adalah benda yang sama. Betul. Kita boleh tambahkan dia. Dan yang purple tu pun adalah benda yang sama. Jadi, dia akan jadi macam ni. Ah uh, ni, ni yang kuning, ni yang purple. Hmm. Ha, nampak daripada panjang-panjang macam itu Dia dah dipermudahkan jadi pendek ha. balik yeah. So step-step ini yang sebenarnya pelajar perlu hati-hati Sebab hmm. kita tak tahu macam mana cara soalan akan ditanya Speed yang baru ni kan Betul? So Betul? memang kena pergi satu persatu lah Okay nampak saya bulatkan itu kuning Itu yang, yang purple yang tadilah yeah. okay. Kemudian ha. Sama juga kita nak mencari uh, Supaya kita boleh cancel out delta X ni So Baik. kita boleh buat pemfaktoran Keluarkan hmm. delta X daripada yang panjang-panjang ni tadi yang masa di atas ni lah. Okay. Ha, so kita boleh potong di atas dan bawah. Ha, kita dapat macam ni. 3X kuasa 2 tambah 3X -2, delta X tambah delta X kuasa 2. Okay. So delta X menghampiri kosong. Kita gantikan kosong dekat semua yang delta ada X. delta X so last kali dapatlah jawapan dia 3x X kuasa, kuasa 2, 2. betul lah cikgu makin panjang uh, apa rumus itu makin takut saya <laughs> saya rasa pen saya pun dia menggletar yang di rumah jangan takut-takut macam cikgu Zul cakap dah faham konsep dah sentiasa buat ulang kaji anda akan faham yeah. dan dapat jawab dengan baik lebih-lebih lagi sebelah mata ya yeah, sebelah ah. mata lebih-lebih ah. lagi anda yang akan menduduki peperiksaan SPM akan datang mengikut silibus yang, yang terbaru terkini. jangan takut sentiasa buat ulang kaji. Kita berehat dahulu. Jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. AP Kembali fokus kerancangan teras di Didik TV KPM. Kita tadi tengah belajar mengenai terbitan pertama fungsi FX melalui pembezaan prinsip pertama. Cik Guzul, saya ada soalan. Ya, saya. Ha, tadi saya ada nampak sepanjang kira-kira uh, kita tadi saya nampak ada dua, uh, dua X dan X kuasa dua. Adakah ia entiti yang sama atau berbeza? Okey, terima kasih Nisa. Yeah. Okey. Dua X adalah uh, datangnya daripada apabila X itu dia berada dalam operasi tambah. Oh, ha. baik. macam contoh kalau kita buang uh, huruf ni kita hmm. letak satu tambah satu kita akan dapat dua, dua. betul. betul? Ah, ha. so, kalau kita letak apa-apa sahaja perkali di sini kita akan dapat benda yang sama juga cuma pertambahan perkali saja. Hmm. Tapi bila x kuasa dua dia datang daripada operasi darab. Ah ha, pandai. Ah. Ha. <laughs> Ah ha, so bila x kuasa 2 jadi dia datang daripada 2x yang didarab. Kalau x kuasa 3, 3x yang didarab. Dan seterusnya. kesilapan-kesilapan ha, ha. kecil macam ni jangan terlepas pandang ya adik-adik. Ya, yeah, yeah. terima kasih cikgu. Boleh. Okay, ya. boleh saya teruskan? Jom cikgu. Okey. Ini tadi semuanya kalau kita dapat a uh, kita tengok dalam kotak ni. Ini apa yang kita buat tadi lah. Yeah. Kalau y tu x, x kuasa 2 dan x kuasa 3 dia jadi 1, dia jadi 2x dan jadi 3x kuasa 2. Okey. Bagaimana jika y itu adalah 2x ah ha, dia ada mm. nombor kat depan okey y 2x kuasa 2 dan 2x kuasa 3 okey yang ini saya takkan terangkan secara detail cuma yeah. saya akan tunjuk a uh, jawapan akhir ni nanti kita akan dapat bagaimana ah uh, ini step-step yang tadilah yang panjang lebar kita buat tadi cuma ini kita dah naikkan sekali okey kalau 2x kita akan dapat 2 mm okey So, saya letakkan balik dalam kotak supaya kita boleh nampak dia punya uh, pola lah. Okey, kalau 2X kuasa 2. Uh, ya, nampak? Step yang sama juga. Kita letak uh, formula ni jangan lupa. Kemudian kita kembangkan dia. Cuma bezanya dia ada 2 dekat depan ni. Macam tadi dia tak ada 2. Uh -huh. Dia tak ada nombor. Dia sebenarnya ada nombor 1. Uh -huh. uh, ramai pelajar confuse eh. X ni selalu bila saya tanya pelajar yang daripada tingkatan 3 naik tingkatan 4, mm. saya akan tanya. X ni ada nombor tak? Mana ada cikgu? Memang tak ada. Sebabnya dia ada nombor 1 kat depan. Yeah. Ha, cuma nak nampak bijak sikit, kita <laughs> tak tulislah X tu ada nombor. Ha, nampaklah ah, bijak. Kita lah kalau simbol X tu sahaja, yeah. satu. Ha, kalau simbol X tu sahaja satu. Dia bukan ter, uh, tertakluk pada X saja yeah. Kalau dia ada P, dia ada Q. Mm -hmm. ha, sebenarnya dia kat depan ni ada nombor 1. satu. Ha, cuma nak nampak cantik sikit penulisan ni dia, dia tak ada lah tulis di situ. Yeah, Okey adalah sebab dia lagi. Okey. So seterusnya bila dia jalan kerja tu kita buat step yang sama juga macam tadi kita akan dapat 4x. Ha nampak di situ. Kalau 2x dapat 2. Mm -hmm. Kalau 2x kuasa 2 dapat 4x. Okey, ni saya rasa kalau 2x kuasa 3 rasa-rasa jelah. Rasa-rasa. 8. 8. Okey, tak apa kita tengok. Okey. Nampak <laughs> sangat. Kita tengok. Okey, kalau 2x kuasa 2. Ha, hmm. ah, nampak. Dia jadi 6. Eh, 6x kuasa 2. Advance sangat 8 ah. tu. <laughs> Okey, saya nak tanya kepada Amirul, Amirul Aiman. Ha, you saya ah, juga. Ha, Amirul. Ah daripada yeah. dua a ah, bentuk yang kita buat tadi yang melibatkan tak ada pekali dan yang ada pekali ni. Okey, hmm. apa yang awak boleh rumuskan sedikitlah pada pendapat awaklah. Saya rasa kan itu? Uh, ya y dia kan 2x kuasa 2. Ya. Yeah. Dan di expand sama yang tu ah. Ha. Dan yang asah ialah uh, 4x kan. Aha. 2 di kuasa 2 darab dengan 2 di depan tu. Ah ha. oh, Jadi, 2 dia kan dia. yang kecil ni. Ha. Dia akan darab Dan dengan 4. 2 tu. Ha Di depan tu. Oh, pasal kalau x kuasa 3 ni pun sama juga ya? Ha. Ah ha. ah sama juga. Oh, itu yang dapat 6 tu macam tu eh. Ha gitu. Okey, lepas tu Uh, apa lagi yang awak boleh nampak dekat situ selain daripada pekali, perubahan pada pekali dia? Cuba tengok perubahan pada kuasa dia, apa? Apa yang ada? Kuasa dia tolak satu lagi. Okey. Kita tengok apa yang Amirul Aiman kata tadi ya. Eh? Ya. Yeah. Okey. Uh, ini yang kita buat tadi. Ini yang saya terang secara panjang lebar mula-mula tadi. Mm -hmm. Dan ini yang uh, ringkasan yang telah dibuat. Okey, apakah pola yang dapat diperhatikan berdasarkan jadual di bawah? Matematik ni is all about pattern, hmm. pola. So kalau kita boleh grab the concept pola dia tu, hmm. kita boleh nampak rumus dia. Ha, inilah dia. Terbitnya jika y sama dengan ax kuasa n, maka dy dx n ni kita bawa ke depan, hmm. dia jadi n. So dia akan darab dengan ax Kemudian kuasa yang asal tadi dia akan tolak satu. Tolak satu. Ah, ha. Ini yang kita saya tunjukkan Nisa mula-mula tadi tu. Yeah. Ha, kita guna formula ni terus sebab tu nampak pendek. Ha, sebab tadi panjang. Ah yeah. ha. maknanya kita telah gunakan uh, rumus terbitan pertama yeah. terus ya. Yeah. Yeah. Ha. Baik, saya rasa tadi feeling-feeling dah grab the concept ada sedikit tergelincir tapi tak mengapa, kekal belajar dan fokus. Jom cikgu kita teruskan. Okey. Uh, okey, sekarang ah uh, belajar-belajar ada tiga soalan. Okey, saya nak minta Dua orang untuk jawab satu soalan dengan menggunakan rumus tadi. Rumus Baik. terbitan pertama. Okey, soalan yang pertama adalah y x kuasa 2. Yang kedua 4 x kuasa 2 dan yang ketiga 5 x kuasa 4. Okey, sila. Ini sila. 30 saat je ni, sekejap je. 30 saat Haa, sahaja. Kalau guna rumus sila, sila, gunakan, 10 saat je pun boleh. Gunakan rumus yang telah kita dapat, rumus terbitan pertama tadi ya, Cikgu? Ya, rumus terbitan pertama tadi. Saya tengok Habib bukan main. Dia mengira dengan jari terus. Kalau ada sempurna, saya risau. Habis sempurna itu <laughs> dia gunakan. <laughs> uh, Okey. Okay. So, okay. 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 Anak-anak murid sekalian. Kejap itu. Senyum saja uh. menjawabnya. Uh, nampak tak mereka telah memahami konsep yang di rumah pun boleh turut sama. Sama-sama menjawab dan kita lihat jawapan akhir anda sama atau tidak dengan jawapan akhir rakan-rakan kita di sini. Okey. Boleh tunjuk? Ada yang dah boleh tunjuk. Boleh tunjukkan ke skrin. Okey, siapa yang buat y sama dengan x kuasa 2? Siapa buat? Tunjuk y, y sama x dengan x, x kuasa 2. Akilah dengan Habib ya. Akilah dengan Habib ya. Okey, Akilah x kuasa 2 akan dapat 2x. Okey, Habib tengok jawapannya. Sama atau sama tidak? Sama atau tidak? 2 okey, Habib pun kata 2x. okey, kita tengok jawapannya. 2x kuasa 2 tolak 1 2x, 2X betul 2x betul Akilah dan okay. Habib terima kasih terima kasih Akilah dan Habib okey seterusnya y4x kuasa 2 siapa yang buat y4x kuasa 2 rasa saya Kaisara kan eh? Kaisara dengan siapa dah dah jawab dah siapa yang buat 4x kuasa 2 tadi ha siapa y 4x tunjuk tunjuk jawapan tunjuk, tunjuk jawapan, tunjuk, jawapan. <laughs> jangan takut-takut <laughs> Tunggu Jangan segan-segan. Kalau Jangan mereka segan, -segan, segan apatah lagi lah Nisa di ke sini. Okey, tunjuk, tunjuk jawapan. 4x kuasa 2. 4 kuasa 2. Why sama dengan ah, 4 ikut sedua? Ya, yeah. Abdul Rahman dengan Farhin. Okay. Dia dapat 8X cikgu. Dapat juga 8 Farhin pun dapat 8X. 8X. Okay, kita tengok betul ke tindak. Okey, Di mana dua ni? Yeah. Yang pentingnya kuasa ini akan pergi ke depan. So yeah. dia akan darab. Dua darab empat. Dua darab empat. Kemudian kuasa ini akan hmm. berkurang. 2 tolak 1. 2 tolak 1. So, jawapan yang akhir 8X, 8X. betul. 8X. Siapa jawab Y sama dengan okay, 5X X kuasa 4? 4. Uh, Kaisara dengan Amirul Aiman. Boleh terus tunjuk jawapan anda. Okey, tengok jawapan. Oh, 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 manakah? 20X kuasa... 20X... 3. 3 oh, ya. Orang kecil comel tulisan dia. 20X yeah. kuasa 3. Okey, kita tengok jawapan dia. Sama atau tidak... Betul atau tidak kita okay. telah menggunakan? 4 bawa ke depan, darab dengan 5. Yeah, Kemudian kuasa 4 itu mm -hmm. akan berkurang, tolak 1. Yeah. Okay, sama dengan... 20 X kuasa 3. 20 X kuasa 3. Tahniah, tahniah. Tahniah, terima Semua. kasih kawan-kawan. Ha. Telah dapat menjawab dengan baik yang di rumah pun diharapkan jawapan anda sama dengan jawapan kita di sini. Jawapan rakan-rakan kita daripada SM Integrasi Sains Tafiz Mahwiz Kuala Lumpur. Cikgu setakat ini saya rasa banyak sangat yang saya belajar. Tipsnya nombor satu nak kena ulang. Grab the concept. Faham dan mendalami Betul. konsep yang diajar Kalau tak faham lagi, boleh ulang kaji dengan kawan-kawan. Tanya Betul. cikgu. Jangan malu, jangan segan. Ramai orang malu kan? Yeah. Takutlah nak tanya kan? Jawapan salah Satu macam lagi, mana? Satu lagi dalam yeah. pembelajaran Norma Baharu ni... Yeah. Banyak cikgu dah buat dah video pembelajaran dekat YouTube. Yeah, dia tak macam dulu. Kalau kita belajar dekat mm -hmm. sekolah dulu... Kalau orang tertinggal... Lepas tu nak ulang tak sama dengan tak benda sama. dia ulang. Tapi kalau dah ada YouTube tu... Cikgu tu akan upload ke YouTube. So kita boleh yeah. tengok balik Dan cikgu tu ajar. Dan juga platform-platform ha. lain yang kita boleh uh, rujuk. Episod yeah. yeah. hari ini pun boleh tonton kembali di... Laman YouTube ataupun saluran YouTube NTV 7 Malaysia. Yeah. Malam nanti boleh ulang kaji kembali cikgu. Kata-kata akhir cikgu... Untuk semua murid di luar sana yang insya Allah akan kembali ke sekolah bulan April ini. Baik. Uh, untuk pada saya, uh -huh. matematik tambahan ni dia tidaklah terlalu susah. Uh -huh. okay? Jadi tidak terlalu susah. Jika pelajar tersebut, uh, dia belajar kali pertama tu mungkin macam bela-bela sikit. Itu biasa. Yeah. Okay, so macam mana nak hilangkan bela-bela itu, okay, cuba buat semula apa yang cikgu ajar. See, so, biasanya bila kita ulang semula benda yang kita dah belajar, uh -huh. memang kita akan dapat. Okay, sama juga macam pelajar-pelajar ni kalau kita nak kalau anda semua nak tahu mereka ni adalah hafiz dan ha dan hafiza. Hmm. So pengulangan itu penting bagi memantapkan hafazan mereka. So saya selalu yeah. pesan dengan mereka dalam akademik pun bukan admit saja, subjek lain pun kita kena ulang. So pengulangan itu adalah latihan. Latih yeah. tubi. Ulang kaji, ha, latih tubi Itu semua, semua. penting. Ha. Gunakan tips-tips dan perkongsian yang kita kongsikan bukan setakat untuk episod hari ini, episod-episod lain pun uh, buat ulang kaji supaya dapat memantapkan penguasaan kita pada sesuatu yeah. subjek atau topik tersebut baiklah cikgu kita sebenarnya sudah meng menghampiri oh, akhir rancangan Allah. kita laju je cikgu kan oh, waktu dah berlalu dah boleh habis. tonton kembali video kami di laman YouTube uh, NTV7 Malaysia untuk ulang kaji dan terima kasih kepada rakan-rakan dari SM Integrasi Sains Tahfiz um, Mawi uh, diharapkan semuanya selamat berjaya nanti nak kembali ke sekolah jangan lupa kekal menjaga SOP apabila anda di sekolah nanti pelituk muka jarak sosial 1 meter cuci tangan dengan kerap dan sanitasi aplikasi tangan anda apabila perlu. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Jangan lupa teras bersiaran setiap hari jam 8 pagi hingga 9 pagi. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Jom kawan-kawan kita lambai kawan-kawan kat -kawan, rumah. Kepada pelajar-pelajar calon SPM pada tahun ini, saya tahu bahawa anak-anak kita berdepan dengan pembelajaran norma baharu yang mana kita berdepan dengan COVID-19, PKP dan ini pastinya uh, menyebabkan anak-anak kita berdepan dengan cabaran ujian yang tidak pernah di uh, depani oleh pelajar-pelajar calon-calon SPM sebelum-sebelum ini. Yang penting belajar awal, selesaikan apa sahaja yang kita tidak tahu awal, banyak bertanya, banyak berbincang dan sebenarnya apabila kita lihat belajar secara online ini memberikan kita satu peluang yang tak pernah kita peroleh selama ini itu belajar dengan ramai guru-guru pakar yang sebelum ini tak tercapai oleh kita. Misalnya guru daripada sekolah-sekolah berasrama penuh, guru-guru pakar mata pelajaran ya, guru-guru penggubal uh, soalan, pemeriksa kertas. Jadi kita berpeluang me, uh, menggali ilmu belajar daripada guru-guru ini. Jadi pastikan rebut peluang ini sebaik-baiknya ya dan juga rebut peluang untuk kenal rakan-rakan kita di sekolah-sekolah yang lain yang mana kita dapat bertukar-tukar pandangan, berbincang dan juga bertukar-tukar soalan. Saya percaya bahawa sekiranya kita Letakkan disiplin, masa, kesungguhan dan sentiasa positif dalam hidup kita, maka insya-Allah anak-anak akan mendapat keputusan yang baik dalam peperiksaan SPM pada tahun ini. Saya doakan dan juga pastinya semua ibu bapa dan guru-guru doakan anak-anak. Dide TV KPM